Okey baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera untuk kepada semua pelajar-pelajar. Okey, malam ni kita orang kata sama-sama kata belajar untuk kita join meeting, weekly meeting untuk sama-sama kita belajar di PG Business School. Okey. Kenapa PG Business School ni ditubuhkan? adalah Salah satu dia adalah untuk kita kata kita ada satu sistem di mana sistem ni kita boleh gunakan supaya kita tak lari daripada landasan ha, macam tu. Okey, sebelum kita meneruskan kita punya agenda malam ni saya minta anda semua untuk share link ataupun share live ni kepada semua rakan-rakan dealer anda kepada semua yang berada di bawah empayar anda semua. Okey bersama saya malam ni, okay, senang, saya pernah kenalkan diri saya sikit malam ni Saya Ahmad Fahmi Azizan merupakan meeting moderator Dan juga merupakan sekarang ni seorang master dealer lah Master dealer di Public Gold di bawah bimbingan Tuan Hafizul Hakim Okey untuk seterusnya, saya sekarang ni uh, live dari kita check in sikit okey kita kalau ada dekat Facebook ke apa kita check in okey saya check in daripada Sungai Udang Melaka okey sekarang ni saya tengok alhamdulillah begitu ramai yang masuk ah begitu ramai masuk di YouTube yang komen pun alhamdulillah begitu ramai okey sila komen dari mana anda berlangsung ataupun dari mana anda menonton live malam ini <tuh> okey saya tengok tu ramai Okay, baik saya baca komen sikit. Ada yang dari kucing ada. Selamat datang. Okay, saya yang mana yang sempat saya saya baca, saya baca. Yang tak sempat saya mohon maaf. Okay. Haslan, cikgu ilmu emas hadir dari Papa Sabah. Sumayah dari Brunei. Oh, orang Brunei ada. Okey, kita mengharapkan malam ni rakan-rakan uh, daripada seluruh dunia. Ah ha, sebab kita ada dealer-dealer daripada Jepun, kita ada daripada Europe ada, daripada negara Arab ada, dan ha, daripada seluruh Malaysia termasuk Sabah Sarawak dan juga Nusantara termasuk Indonesia. Ah ha, okey, terima kasih. Selamat datang semua. Alif Arafini, Assalamualaikum Salam, hadirah di Kucing. Cik Ama hadir dari UK. Ah, ha, ni orang UK, orang Ulu Kelang. Ah, ha, mana lagi? Okey, ah, ha, sebelum kita meneruskan kita punya agenda malam ni, saya minta anda semua kepada leader-leader sila share live ini ataupun share link YouTube kelas malam ni kepada semua dealer-dealer dan juga orang kata anda punya leader di bawah pimpinan anda. Ah, ha sebelum tu saya minta anda semua komen. Ha, suara saya macam mana? Jelas tak jelas? Ataupun sangkut-sangkut, minta komen. Nazira Halim, hadir dari Jeddah. Masya Allah, dari Jeddah. Ya Syekh. Ya Syekhah. Fizagani, hadir dari Puncak Alam. Oh, ramai malam ni. Siti Hasno Jami, hai pun Fizagani. sekampung Puncak Alam kita. Oh, dia bawa orang kampung. Fauzi Muhammad Darus macam DJ Sora alamak Okey selamat datang. Terima kasih kepada anda semua. Jangan lupa ah oh, dah lama terlupa tap tap screen. Sorry okey. Ah uh, minta share kepada rakan-rakan semua, kepada rakan-rakan, okay, share dalam uh, live apa semua share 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 share. Syazana Muhammad. Uh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zamri ke Mama Idamang. Ha, oh, jaga masak ini. Zamri Muhammad Zain. Okay, PD Hana daripada Brunei. Tuan Syukur Hashim pun ada dari Langkawi. Ya, tu dia Tuan Syukur Hashim dari Langkawi. Okay. Alhamdulillah, ramai malam ni masuk. Alhamdulillah, saya ucapkan tri. Tahniah kepada anda semua. Tahniah kerana anda telah mengkata satu langkah ke depan sebab anda, yang pertama anda hadir awal untuk kata menerima ilmu yang kedua anda ada effort yang begitu besar maknanya anda mengorbankan sedikit masa dengan kata mungkin ada hal apa semua tapi anda masuk ke dalam kita punya training malam ni okey training malam ni cukup-cukup orang kata cukup penting dan cukup bermakna untuk mereka yang kata berjiwa besar ah ha, berjiwa besar ada impian ada orang kata selain de, kepada impian ada cita-cita yang tinggi. Okey. So, sebelum kita meneruskan kita punya acara, ah, okey, selfie. Semua selfie depan ah, depan nilah, depan live ni. Okey, selfie hantar dalam grup belas lah dekat mana-mana media sosial mengatakan bahawa anda hadir training, anda adalah dealer yang aktif, anda adalah orang kata Uh, introducer ataupun pembimbing yang sentiasa hadir untuk kata memantapkan ilmu uh, kata bagi orang yakin dengan kita. Okey. Hadir dari Singapura Nelly si Sumata. Okey, terima kasih. Okey. Jom ramai-ramai. Okey. Jangan lupa ramai-ramai ajak member-member rakan-rakan dealer masukkan dalam grup. Okey ah ha, lepas tu okey selfie okay pastikan selfie lepas tu up sebarkan ke dalam grup-grup media sosial lepas tu yang kedua sediakan buku ah ha, make sure anda ada buku okey. ada buku dan juga pen untuk kita menerima ilmu ah ha, sebab kita dah orang kata dah mengadap dekat depan pc depan laptop depan handphone ni dia ya, umpama kita menadah kitab. Ha, kalau istilah orang-orang pondok dia menadah kitab. Ha, kita pun sama. Kita sebab kita nak belajar satu ilmu yang bermanfaat yang mana insyaAllah boleh digunakan untuk diri kita sendiri dan juga boleh disebarkan kepada rakan-rakan kita punya kenalan, kita punya uh, kata leader-leader di bawah kita tak ada masalah. Okay. So, dah panjang lebar dah. Saya kata bersembang ni Ah, ha, terima kasih kepada yang masih kata yang komen. Terima kasih rancak-rancakkan komen. Terima kasih. Okey. Ah. Uh... <coughs> Alamak. Ada orang request saya untuk senyum. Okey, saya senyum. Okey. Siapa nak selfie cepat? Okey, satu, dua. Okey. Okey, baik. Okey. Ah. Uh... Jadi Aa, sebelum kita mulakan langkah yang lebih jauh, kita buka kita punya meeting ataupun kelas malam ni dengan ulmul kitab al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Ar Maliki Al yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim Baik sebelum kata saya menjemput kita punya speaker yang cukup hebat malam ni jadi saya nak memperkenalkan diri saya lah orang kata tak kenal maka tak cinta Kata sebelum kita kenal kepada orang yang memberi ceramah, kenalilah dulu siapa moderator kita. Ah ha, macam tu. Okay. So, nama saya. Okay. Orang panggil saya dekat Public Goal ni, Abemi Awesome lah. Ataupun dikenali dengan Ahmad Fahmi Azizan. Saya merupakan uh, master dealer Public Goal. Orang kata yang masih lagi panas, hangat. Okay. Uh, saya nak bercerita sikit lah. Macam mana saya mengenali Public Goal. Okay. Ya pertama saya kenal orang kata saya tahu pasal public goal ni sejak tahun 2012. Melalui pembacaan dekat website hafizulhakim.com. Okey dekat situlah saya kenal dengan public goal. Saya kenal, saya baca, saya sentiasa ikut dia punya orang kata cerita. Ah ha, cerita, dia punya berita apa semua tu. Tapi orang kata hati belum kental lagi. Ah ha, saya mula join Public Goal pada tahun 2020. Lebih kurang selepas 8 tahun eh, Selepas 8 tahun saya membuat kajian mengikuti cerita-cerita Public Goal, barulah saya orang kata dengan berani saya WhatsApp Tuan Hafizah Hakim tengah malam waktu tu, saya kata saya nak mula simpan emas. Ah, dekat situlah. Itulah langkah pertama yang saya buat. Ah, selepas 8 tahun. Okey. Kalau orang kata kalau tahun 2012 tu saya dah mula sekarang ni mungkin saya dengan Tuan Hafizah Hakim tu boleh duduk semeja lah. Uh, macam tu. Okay. Jadi uh, dengan public goal ni okay, lepas saya join public goal, saya buat pembelian apa semua tu saya belajar macam mana nak kata nak simpan emas, macam mana nak beli emas untuk pengetahuan tahun 2020 ni adalah zaman peralihan. Maksudnya zaman peralihan ni public goal kata nak move to step yang lebih digitalize ha, maksudnya dah ada application apa semua sebab saya pernah sempatlah beli kata menggunakan secara manual maksudnya bank in secara manual apa semua tu tapi saya waktu saya join itu waktu peralihan jadi dua-dua sistem saya sempat ha, uh, saya sempat orang kata sempat ada experience lah okay. jadi dengan public goal ni apa yang saya aimkan dengan public goal Okey, uh, sekarang ni saya master dealer. Okey, jadi selepas saya dah faham, saya dah orang kata sentiasa hadir training apa semua tu terutamanya dah kata menguasai sedikit mengenai uh, five basic ni. Jadi kita dah nampak, kita secara lebih luas kita nampak ke mana arah tujuan kita. Uh, sebab tu saya aim saya walaupun saya baru naik MD tahun ni dalam bulan 6 orang kata tak cukup how lagi lah okay. tapi saya punya target adalah sebelum bulan 12 sebelum bulan 12 tahun ni saya insya Allah akan mencapai MD itu adalah saya punya aim yang paling tinggi sebab apa? sebab sebelum ni saya hanya buat je saya buat je apa yang kata Okay Tuan Hafizul Hakim raja saya ok buat ni saya buat buat ni saya buat saya dah buat benda tu dengan orang kata dengan sifu punya uh, guideline tapi saya masih lagi orang kata belum waktu tu belum menguasai lagi lah uh, five basic ni jadi lepas saya follow kelas apa semua kemudian saya dah faham dan kan dah terbuka maknanya kita lebih nampak ke mana sebenarnya arah macam mana nak menuju ke FMD star MD apa semua tu sampailah ke tahap-tahap tahap tertinggi -tahap -tahap tu sebenarnya adalah benda yang senang okay? benda yang senang dengan ilmu lah okay. Alhamdulillah ramai lagi yang baru masuk. Terima kasih. Selamat datang. Okey. <coughs> Jadi saya ni orang kata disebabkan idola eh, saya ni orang hebat kan. Hafizul Hakim. Siapa tak kenal Hafizul Hakim ni? Okey. Dia punya power dia, dia boleh pergi tiap tahun trip, dua tiket tau. Lah. Dua tiket setiap tahun trip dengan public goal fully sponsored. Fully sponsored ni ibarat kata uh, kita bawa diri je kita bawa diri pergi bercuti semuanya dibayar okey antara aim saya okey walaupun saya tak dapat dah nak kejar yang 13 yang tuan Hafiz Wakim pergi tu okey saya nak lepas ni saya pula akan join dia untuk melengkapkan dia punya SPDC uh, bertahun-tahun tahun tu uh, setiap tahun pergi ke uh, bercuri, bercuti dengan public goal yang fully sponsored lah okey itu antara saya punya aim okey Selain tu ada lagi pelbagai aim lagi Aim saya yang Kata antara yang paling besar adalah Saya nak Orang kata gaji Saya nak Pendapatan saya di Public Gold Orang kata uh, Lebih daripada Gaji saya bekerja Tetapi Macam uh, mana Lebih daripada gaji saya bekerja dan, dan menjadikan kerja hakiki saya tu adalah kerja part time. Faham tak? Ah, dia macam pelik sikit. Ah, kita buat public goal ni, saya aim saya buat public goal macam sebagai kerja hakiki sedangkan public goal ni hanya sebagai part time dan menjadikan kerja hakiki saya tu sebagai part time. Ah, dia agak pening sikit. Ah, jadi ah tuan-tuan ada -tuan apa-apa boleh ulang-ulang ah, apa yang saya cakap tadi. Ah, macam tu. Okey. So saya rasa saya punya masa pun dah melebihi dan ni saya minta maaf lah kepada kepada uh, tim technical, Okay, tak apa. Okay. So untuk pesanan sekali lagi pastikan yang pertama selfie. Okay, selfie dulu. Lepas tu post dekat mana-mana media sosial. Lepas tu yang kedua ajak korang punya dealer-dealer ataupun leader-leader yang berada di bawah tim korang semua Lepas tu yang ketiga, make sure ada buku dan juga kertas, buku, pen untuk tulis nota-nota apa semua. Okey, sebab malam ni kita akan belajar satu benda yang penting, asas, basic. Ha, orang kata kalau nak buat rumah kena ada tiang segi. Kalau tak ada tiang segi tak jadi rumah. Ha, macam tu. Okey. So semua benda ni terjadi adalah sebabnya saya follow five basic. Okey, itu je. Kita boleh capai dream Kita boleh dream macam-macam Sebab kita ada Five basic tu lah Okay Jadi uh, Sedikit Saya nak Ni lah sikit Nak introduce kita punya Orang kata moderator malam ni Ataupun kita punya Big boss malam ni Yang akan bagi talk Okay Saya nak pesan Kepada anda semua Jangan lepaskan peluang Sebab talk ni Disampaikan oleh orang yang hebat Okay yang pertama, sebab apa? Sebab Tuan Hafizul Hakim merupakan seorang engineer yang menjalankan bisnes public goal dengan mentaliti full time. Ha, macam mana saya boleh cakap macam tu? Sebab gaji ataupun income dia di public goal dah orang kata dah 3, 4, 5 kali ganda daripada gaji kerja hakiki dia. Maksudnya dia boleh berhenti daripada bekerja sebagai engineer bila-bila masa sahaja. Nampak tak? Orang yang kata mentaliti yang ada yang hadir dapat five basic dalam public goal ni dia memang akan kata akan boleh follow Tuan Hafizul Hakim ni. Okay? Jadi pendapatan beliau kalau nak kira pasal nak bersembang pasal pendapatan kadang-kadang kalau diukur daripada orang kata daripada income dia sebenarnya dia Uh, sudah menandingi mereka-mereka yang part-time Ah uh, Maksudnya income uh, mereka yang full-time Income yang part-time lagi tinggi daripada income yang full-time Okay Jadi uh, sekarang ni Empayar dia Empayar Tuan Hafizul Hakim sekarang ni uh, Dia berada da, uh, di j 4 Star Master Dealer j 4 Star Master Dealer ni maksudnya dia ada 50,000 orang uh, front frontline Yang mana dia sedikit lagi nak mencapai kalau kita nak pergi uh, kita punya apa ni kita punya trip apa semua ni dengan public goal dia dah nak hampir mencapai untuk ke business class uh, maksudnya dah sikit lagi dia akan naik business class uh, maksudnya dia tak dah tak naik ekonomi lah dia mungkin dah naik business class lah lepas ni Okey. jadi uh, saya tak nak bersama panjang dah banyak masa saya ambil ni okey uh, untuk orang kata untuk lebih detail saya akan menjemput Tuan Hafizul Hakim lah. Okay, make sure malam ni korang buka minda. Okay, kosongkan daripada argument apa semua. Malam ni kita nak menuntut ilmu, lapangkan dada untuk menerima apa jua yang orang kata yang akan diajar, yang akan di-share kepada kita supaya kita tak berlaku pertembungan. Okay, sebab dalam uh, konsep ilmu pun sebenarnya Kalau kita nak masuk kelas Kita kena kosongkan Kena gelapangkan dada Kena Orang kata kena tenangkan minda apa semua Untuk make sure kita dapat menerima uh, Segala ilmu tu dengan lebih tenang lah. Barulah Orang kata tak berlaku Okey Tak berlaku uh, pertembungan Okey So uh, Untuk uh, Memeriahkan lagi majlis kita malam ni Atau kelas kita malam ni Saya akan menjemput Tuan Hafizul Hakim sendiri Untuk untuk meneruskan agenda seterusnya. Okey Tuan David Hakim saya serahkan kepada anda. Pentas ini milik anda sekarang. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sebelum saya mula saya nak double check suara saya jelas eh. Kalau saya suara saya jelas boleh komen jelas dan kita akan mula class uh, right away. Uh, kita tak ada bunga-bunga. Saya jenis straight away. Uh, insya InsyaAllah dalam masa 15-20 minit ni akan jadi satu masa yang sangat bermanfaat buat semua. Okay, so kalau suara, suara saya jelas, komen jelas. Eh? Okay, baik. Dan uh, saya nak share slide uh, untuk malam ni. Dan uh, malam ni, slide ni tak ada tak ada penderangan sebab tu bagi, uh, moderator dah siap-siap bagi tahu untuk sediakan buku nota dan snap gambar uh, snap gambar uh, slide ni lah, okay? supaya nanti bila slide slide, slide gambar sudah di snap at least korang ada buku nota untuk uh, rujuk balik apa yang dikongsikan malam ni okey alright so saya Hafizul Hakim uh, boleh panggil Hafizul uh, ada panggil Haji ada panggil uh, Triple H uh, ikut mana korang selesa dan saya merupakan uh, Jet Force Star FMD sekarang ni tadi saya dah cek uh, untuk empire saya sekitar 97 ribu lagi insyaAllah capai 100 ribu dalam masa sedikit masa lagi lah okay. dan uh, merupakan kalau saya dapat layak jadi 100 ribu ni saya adalah part timer pertama dapat empire berjumlah uh, 6 angka eh, 5 angka lah 100 ribu, 100 ribu 5 ke 6 eh? enam 6, 6 angka part timer pertama, yang lain semua full time Siapa dia? Encik Syukur, Tuan Zulikri Pilih Syafi'i, Muhammad Azizah dan keempat adalah saya sendirilah. Okay, dan saya dah 13 kali layak cuti grade Saipi Public Gold tahu sejak uh, yang kali pertama di Perth Australia dan saya seorang jurutera elektrik masih lagi bekerja uh, masih lagi se uh, bekerja sebagai seorang jurutera elektrik dan suka travel uh, siapa yang ada follow saya dekat Facebook memang tahulah saya kerap share tentang info-info tentang travel dan uh, merupakan penulis buku Travelogmas uh, se uh, Sekarang hari ini Dah 50,000 buah buku telah dicetak dan terjual Sekarang ini dah sold out Saya sekarang dalam proses printing another version book uh, Kesinambungan daripada buku Travelogmas Emas itulah. Okay, so uh, insyaAllah uh, bila dah siap Saya akan letak dalam PG Mall Okay, ni isteri saya Puan Alifah ini... orang yang paling banyak mendokong saya dalam bisnes Public Gold. Kita dalam bisnes Public Gold, kita tak boleh buat kerja seorang. Kita ajak sekali pasangan bersama-sama. So, apa? Sebab sekiranya saya mati, ini benda yang paling best tentang Public Gold. Sekiranya saya mati, meninggal dunia, dia tak dia tak macam kerja saya. Macam contoh kerja saya engineer, dia dia tak lantik isteri saya jadi engineer untuk replace tempat kerja saya. Tak. Tapi dengan Public Gold, apa yang saya lakukan uh, income yang saya dapat ni diteruskan diteruskan oleh isteri saya untuk jalankan dan kemudian sekiranya isteri saya nanti uh, dah tua ke apa uh, dia suruh anak saya pula run, yang run bisnes ni so maksudnya dia ada adalah aset yang yang boleh diwariskan uh, ni perkara yang sangat penting sebab tu saya buat public goal kan? betul-betul tak ramai dealer tak, tak ramai dealer sedar betapa besarnya point ni iaitu point tentang bisnes publikal boleh diwarisi ok so ni kena tulis besar-besar tau bila korang nampak benda ni boleh diwarisi korang akan anggap kerja publikal ni sebagai kerja seperti kerja kiki kita kita akan buat sungguh-sungguh tanpa penat lelah alright jadi malam ni <coughs> saya telah diamanahkan oleh Maha Guru Mas Cik Hashim tentang five basic ok five basic adalah apa itu five basic sebelum sebelum wujudnya pigeon system saya tak ada belajar tentang istilah-istilah ni five basic ke five night ke apa tapi saya buat bila dia perkenalkan tentang five basic ni bila saya baca definasi oh rupanya saya dah buat rupanya saya dah buat cuma saya tak tahu apa benda saya buat selama tempoh daripada 2010 sampai ke 2015 sebelum PG1 system diperkenalkan jadi senang cerita Five basic ni apa? Five basic ni adalah skop kerja sebagai seorang dealer public gold. Skop kerja seorang dealer dealer public gold. Kalau tak buat, kalau tak buat kerja, kalau tak buat kerja, maksudnya kita tak tak buat kerja dealer public gold lah. Contoh saya seorang engineer. Of course saya engineer ada banyak, ada engineer contract, ada engineer project, ada engineer tentang processing, tendering semua kan. Semua ada task masing-masing. Dan bila kita masuk masuk kerja, Uh, kita akan diberitahu oleh human resource Okay, this is your job To handle tender ni ni ni, ni Specific kerja uh, So kita buatlah kerja tu Bila kita buat kerja tu Maksudnya kita menjalankan uh, Tanggungjawab kita sebagai seorang pekerja tersebut uh, Sama juga sama juga seperti seorang cegu Jururawat, doktor Semua orang dia ada skop kerja dia masing-masing uh, Pak ni faham tak? So senang cerita Five basic adalah skop kerja sebagai seorang dealer public gold. Boleh tak tulis ramai-ramai dekat komen atau tulis kat buku korang skop kerja five basic. Apa itu five basic? Five basic adalah skop kerja sebagai seorang dealer public gold. Okay? Baik, so asasnya asasnya adalah berkongsi ilmu emas berkaitan dengan emas dan public gold. Itu je. Itu skop kerja dia. Kita tak ada kita tak ada Uh, share di luar daripada skop uh, apa yang kita kongsikan kerja kita adalah share ilmu berkaitan dengan emas dan produk-produk public gold. kalau kita letak harga emas hari-hari dekat facebook harga emas eh, kita tak update ilmu kita tak update apa kita update harga je adakah itu definasi uh, base, five basic public uh, so korang boleh fikir sendiri dan jawab sendiri so kat situ baru kita faham kita sebenarnya buat kerja sebagai seorang dealer ataupun tidak okey alright so kenapa wajib buat prospecting baik so fasa pertama dalam cara kerja sebagai seorang dealer adalah uh, prospecting prospecting adalah hierarki paling tinggi sebagai kerja seorang dealer publicon okey kenapa prospecting ni penting sebab kita semua ni majoriti dealer-dealer ada 361 orang ni kita bukan influencer. Majority. Kita bukan influencer. Kita adalah rakyat marhan orang-orang biasa yang tak terkenal pun. So sebab tu kita wajib buat prospecting. Kalau kita di level-level yang tinggi lain seperti influencer yang ada, dia orang cakap sekali beribu-ribu orang like. Dia orang cakap sekali beratus-ratus orang share. Yang tu level influencer mudah dia dapat dan dapat customer kat situ. Tapi kita kena sedar diri kita bukan influencer. Sebab tu kita wajib buat prospecting. Okay. So far faham saya punya penerangan. Kenapa nak buat prospecting? Dia bukan sebab pilihan ini. Kita kena buat. Sebab so, kita bukan influencer. Kena sedar diri waktu tu. Kalau, nak, kalau tak faham juga. Aku ni influencer ke tak eh. So ni paling senang lah. Okay. Influencer adalah orang yang ada followers 5,000 dan ke atas. Uh, kalau tanya Carol Hakimin, Tuan Carol Hakimin, guru Facebook saya, dia bagi tahu influencer adalah orang yang ada minimum 10,000 followers ke atas. Itu baru masuk kategori influencer. Uh, jadi orang rakyat, rakyat Marhen ni apa? Rakyat Marhen ni tak ada followers. Followers pun tak tahu berapa. Dan kita kalau post dekat Facebook, kadang-kadang 3 like, 4 like, 5 like, dapat 10 like, ya syukur Alhamdulillah lah. Dan kita bukan orang yang terkenal kita bukan chef Muzaffa, kita bukan uh, Ryan Bakery, kita bukan curi sepatu. Tak ada orang kenal kita, kan? So, kita cousin kepada curi sepatu pun orang tak nak ambil tahu. Kita bukan orang yang ada ada pengaruh di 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 media sosial, okay? Alright. So, kalau kita dah sedar diri, yakin okay, aku ni bukan influencer. Baru malam ni aku baru tahu yang aku ni bukan influencer. Ha, jadi apa yang kita kena buat? Kita kena buat, nak tak nak, kita kena buat seribu konten di semua media sosial ni. Satu hari nanti korang akan jadi orang yang terkenal. Ha. So, <tuh> sebab itu, um, uh, pesan daripada Mahaguru Guru Syekh uh, Syukur Hashim, pesan Mahaguru Guru Syekh uh, Syukur Hashim kepada semua dealer-dealer dealer baru. Orang yang dealer baru ni, korang kena tahu yang cara kerja sebagai seorang dealer tu satu. Yang kedua macam mana nak capai ke arah matlamat 100 customer, 365 customer. Kita nak tak nak kena ada 1000 content. Dekat mana bukan TikTok saja tapi semua media sosial yang yang ada. Barulah kita punya uh, kata orang uh, impact kepada bisnes tu ada. Baru akan ada orang tanya kita macam mana nak mula dengan mas, macam mana boleh tak get simpan mas ke apa. Kan dia tak ada pilihan. Eh. Kerja sebagai seorang diri ni tak ada pilihan. Kita kena wajib buat. Ha, kalau belum buat, mulakan. Kalau dah buat, kira balik berapa konten dah kita ada. Sampailah capai seribu konten. So kalau seribu konten ni, kalau kita bahagikan, katalah setiap hari kita buat tanpa miss, kalau kita buat sekali sehari konten, maksud dia dalam masa tiga tahun akan cukup satu ribu konten. Sehari satu konten. Lagi cepat kalau kita buat dua konten sehari. Lagi cepat. Dalam masa lima ratus hari kita boleh capai. Setahun setengah dah boleh capai seribu konten. Kalau kita XO yang kuat, XO tu apa? Extraordinary. Kita buat tiga konten sehari. Lagi cepat. Setahun boleh siap seribu konten. Impact dia lagi cepat. Okay. So, cara paling bijak kita nak buat konten ni adalah kita buat konten yang sama, video yang sama, kita post di semua media sosial yang ada. So, apa yang berlaku adalah seribu konten darab dengan berapa jumlah media sosial kita pakai. Kalau kat sini ada 6 ataupun 7 media sosial maksud dia kita dah ada 7000 konten dah di share di semua media sosial. so tu kerja sebagai seorang dealer. So kalau kita yang baru-baru ni kita usaha ke arah 1000 konten Facebook. Boleh tak boleh komen. Saya nak usaha 1000 konten bermula pada malam ni juga. jangan esok. Malam ni juga mula konten yang pertama. Okay Alright. So, saya sendiri bermula sebagai dealer yang tak tahu tentang konten walaupun dah layak kalau ikut tahun 2018 ni adalah hari pertama saya belajar tentang konten Facebook officially ya, berguru berdepan bertalaki dengan tuan Carol Kimin tahun 2018. Tengok sini March 2018. Waktu ni saya punya followers dekat Facebook adalah 1000 orang. Berapa orang? 1000 orang 2018. Uh, waktu saya hadir ke kelas ni saya cuma bayar RM50 RM50 mahal tak mahal? mahal bila public goal majority saya, saya tak nak cakap orang lah saya cakap diri sendiri bila cakap pasal ada fee RM50 nak bayar belajar ilmu kita kata mahal itulah saya dulu itulah saya dulu ha, uh, daripada saya jadi dealer tahun 2010 sampai 2018 rasanya boleh kira pakai jari berapa banyak saya punya uh, uh duit keluarkan untuk ilmu. Ini ni bukan duit untuk jadi dealer eh, bukan. Duit untuk jadi dealer satu hal, duit untuk dapatkan ilmu tambah nilai dalam diri. So, JLT tolak cerita memang tentang public goal tapi ilmu-ilmu yang lain. Ni adalah ilmu berkaitan dengan skill set Dan semua. Ah masa ni public goal belum ada lagi yang buat. jadi saya tak perlu pun nak rujuk introduce saya tak perlu nak rujuk Cik Syukur. Cik Syukur, ini bagus tak untuk saya, saya tak perlu nak rujuk dia Sebab saya tahu benda ni penting Sebab orang lain dah buat Jadi saya pergi hadir kelas ni, bayar RM50 Waktu ni ada 1000 followers okay. Jadi bila saya belajar, baru saya buka mata Oh rupanya ni cara yang betul buat Dekat media sosial Apa posting perlu buat and so on Dan dalam masa Setahun, setahun 3 bulan Daripada 1000 followers Saya ada 18000 followers Ah ha, ni bukan saya sendiri yang tulis eh? ni guru saya sendiri yang tulis. Dia ada rekod 18000 flows dia pada setahun setengah tu. Apa yang saya buat saya cuma apply ilmu yang dibelajar dan konsisten. Itu je. Orang hadir kelas belum tentu dia dapat buat. Orang hadir kelas mungkin dia tak ambil perhatian, orang hadir kelas mungkin dia sambil hadir kelas sambil hadir kelas dia makan maggi ataupun sambil hadir kelas dia tengok TikTok ataupun sambil hadir kelas dia tengok Netflix. Kita tahulah kita macam mana kan. Sebab so, tu orang yang hadir kelas belum tentu dia buat. Tapi orang yang hadir kelas, pay attention, tulis, terus buat, konsisten, dia pasti akan dapat hasil. Okay? Dan seterusnya, tahun 2020, dua tahun selepas itu, dua tahun selepas itu daripada 1,000 followers kepada 30,000 followers. Dan tahun 2019, saya dapat dapat tempat ketiga dalam top sell performance public gold. Kali pertama dalam sejarah public gold, sepanjang tempoh 10 tahun ataupun 9 tahun part time dapat top 3 sell tertinggi di public gold ha, dulu 10 tahun lepas ataupun 13 tahun yang lepas yang dapat champion of champion ni adalah berdasarkan sell must ha, bukannya benda-benda lain lah memang purely sell must. So kali pertama, orang yang bukan full time pecah rekod adalah saya Tahun 2019 2021 3 tahun berturut-turut okay? Jadi Apa yang saya nak share kat sini adalah Kita jangan loket Hadir ilmu Malam ni hadir free Dan Malam ni hadir free Alhamdulillah 381 orang Hadir Dan tapi Selepas ni Nak tambah ilmu Kita nak tambah ilmu Pandai bercakap Nak tambah ilmu Pandai edit Kanva Nak pandai Menulis Yang tu kena labur, Invest dalam diri sendiri Alright. Cuba bayangkan, tengok kat sini, kelas waktu tu, harga dia bukan-bukan, seorang hampir RM3,000. RM2,500. RM5,000. Dan saya belanja hampir RM9,000. Total, in total, belajar Facebook ni. Tapi berbaloi ke tak? Tulis. Apa yang saya belajar, apa yang saya dapat, setiap tahun dapat dua tiket, Alhamdulillah. Setiap tahun, uh, cuma tunggu masa je, tahu memang dapat dua tiket, tapi tak tahu bila. Sama ada enam bulan yang pertama, lima bulan yang pertama, dapat dua tiket. Kalau tiap-tiap tahun dapat dua tiket, tiap-tiap tahun tiap-tiap bulan dapat double uh, lima angka commission, korang rasa berbaloi tak? Tulis berbaloi tak? Kan? Dan alhamdulillah hari ini followers saya sekarang dah cecah 49,000 orang. 49,000 orang. Okey. Jadi semua ni asbab berguru belajar daripada guru yang uh, uh, dapat ajar kita dengan betul. Uh, tentang konten Facebook. Jadi kalau korang nak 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 belajar tentang konten Facebook, saya just nak share malam ni kepada semua 388 orang. Tuan Carolakim dia ada buat uh, open sale dekat Facebook dia. Nanti cari eh dekat uh, Facebook Kuala Tuan Carolakim. A uh, dia ada buat open sale 13 ebook dia open. Korang sendiri yang decide berapa nak letak harga. Uh, korang sendiri nak decide letak berapa harga tu. Saya total in total belanja total semua waktu tu beribu-ribu ringgit. So katalah kalau korang malam ni pergi ke wall Tuan Carol Kimin contoh bayar 200 ringgit sekalipun dapat 13 ribu ni sangat berbaloi. Sangat berbaloi. Rugi tak beli, rugi tak dapat tak buat tindakan untuk beli uh, even the dashi. Uh, saya dah share malam ni macam mana saya dapat Saya dah share uh, Tinggal korang nak buat tindakan lagi lah Ada yang beli, ada yang tak beli Ada yang fikir dua tiga kali Ada yang macam-macam alasan yeah. So lepas ni korang boleh pergi ke Facebook Tuan Kira Hakimin dan buat belian Okay Seikhlas hati korang letak berapa Kalau tanya saya, saya lah Kalau tanya saya Antara RM150 ke RM200 Sebab dia open eh Dia open Okay Alright So siapa yang dah beli, komen dah beli So Kerja prospecting ni Dikira sebagai kerja yang paling critical Sebab apa Tanpa prospecting Kita buat bisnes apa sekalipun Takkan jalan ha, Seperti mana yang saya beritahu tadi Kita bukan influencer Prospecting ni dia kena buat Nak tak nak kena buat Tak boleh miss hari-hari ha, So Kalau nak tahu apa jenis kerja prospecting Cara lama, cara baru Korang boleh snapshot gambar kat sini lah Okay Snapshot gambar kat sini dan uh, kenapa sih pasti mana yang kita belum buat kalau belum buat kita buat okey alright so dalam public goal even though kita ni influencer ke tak tu tak menjamin lagi Ah, ha, dalam public goal ni dia dia sangat kata orang fair even though kita famous artis sekalipun kalau buat kerja public goal tak buat kerja lagi dua tu pertama apa pertama prospecting uh, ni maybe kelebihan pada influencer atau orang yang rajin dia rajin buat dia dapat lah Kedua, closing dan presentation. Kalau closing sale dah ramai, ialah influencer ni kan bila tengok WhatsApp beribu-ribu kan, mampu ke dia nak closing satu-satu? Cabaran untuk dia. Kalau dia bab closing belum mahir, ada masalah kat situ. Ha, nampak tak? So, public goal ni dia sangat fair. Jadi apa yang saya nak bagi tahu kat sini, walaupun kita bukan influencer, dengar apa yang Ronaldo bagi tahu. Ronaldo bagi tahu dalam salah satu temu ramah, masa dia dapat Ballon d'Or Award, pemain terbaik dunia dia bagi tahu uh, pewawancara tu bertanya apa rahsia kejayaan dia apa rahsia kejayaan dia so rahsia dia adalah talent without working hard is nothing uh, Maksudnya kita ni influencer sekalipun tapi tak kerja keras dia tak ada apa uh, so tapi orang yang dila yang bukan influencer kita ni orang orang biasa terus kira seribu konten satu hari nanti korang akan jadi orang yang sangat tak terkenal dekat Malaysia pun terkenal dekat public goal kan orang ni asyik pergi asyik muka dia je tetap tahu muka dia je mesti dia ada contoh kan pergi ke Grand SIP sebagai contoh okey baik so next dan yang terakhir skill yang paling penting ialah closing skill okey skill ni tak ada dalam buku dia kena ada pengalaman buku cuma panduan je tapi pengalaman share-share daripada leader-leader yang hebat dalam training-training yang ada kat situ korang boleh belajar Okay. So, mahirkan diri closing daripada satu ke customer yang ke puluh. Lima puluh customer yang pertama ni adalah kita punya uh, cari ukur, kita punya level uh, closing orang tu okey ke tak? Kalau satu ke lima puluh ni script ataupun tata cara closing yang sama kita guna, berjaya, maksudnya dia boleh ke, pergi ke, kepada seratus, tiga orang dengan mudah. Tapi kalau lima puluh orang ni sekalipun, let's say lah kita buat posting dekat TikTok, tiba-tiba 300 orang message WhatsApp. Daripada 300 orang, 50 orang uh, dapat daftar, dapat beli Master. terus. Maksudnya, closing kita tu okey. Uh, tapi kalau 300 orang WhatsApp, seorang pun tak dapat close, satu masalah. Maksudnya, maksudnya closing skill kita kena asah lagi. Okay? Alright. So, apa ciri-ciri ciri-ciri tu dah buat 55 basic So ni adalah dia punya Dia punya uh, Kata orang uh, Kayu ko dia So tiga bulan pertama Ni bukan tiga bulan pertama First time kita jadi dealer dulu Yang eh. tu lupakan Saya so, pasti ramai dealer malam ni Dealer yang baru Nak buat betul-betul hari ni Kan Yang cerita lama-lama Jangan fikirlah Kita kira tarikh baru Kita jadi dealer hari ni Hari ni berapa bulan hari ni tarikh Hari ni dah 17 bulan So bermula hari ni Tiga bulan datang Kita dapat minimum 50 customer baru Kemudian dalam 12 bulan dapat 100 orang. 24 bulan 300 orang jadi master dealer. Dalam masa 36 bulan orang dapat jadi founder master dealer. Ini adalah timeline normal. Bukan fast track. Eh. Ini timeline normal. Seorang dealer yang nak capai ke arah jadi founder master dealer. Dalam masa 36 bulan. Okay. Alright. So, ini adalah... Uh, Sijil master dealer. Sorry, sorry. Ini adalah waktu... Datuk Wira Luis Ang bagi sijil NDO kat saya tahun 2011. Masa ni kita orang dulu belum jadi datuk lah. Sekarang datuk dah jadi datuk, saya pun belum jadi datuk lagi. Okay. Alright. So waktu ni belum jadi datuk lagi. Ni adalah waktu saya terima sijil New Dealer Orientation yang kali pertama saya terima. Saya jadi dealer 2010. Sijil ni dapatkan saya tahun 2011. Waktu dapat sijil New Dealer ni saya dah jadi master dealer. Maksudnya kita tak perlu tunggu training, tapi kita dah buat lima kerja five basic ni, kita dapat hasil yang sama. Okey dengan syarat kita rajin turun training dan buat. Rajin turun training tu rajin turun training ya. Rajin buat tu belum tentu. Rajin buat ni lah yang kena kita kena bersungguh-sungguh. Kalau orang lain posting per TikTok sekali sehari, kita buat tiga, empat kali baru jadi orang yang lebih luar biasa. Okay, Alright So, FASA lagi hilang dia bila mana mas, business mas publical ni dah jadi automated business. Apa maksud automated business? Maksudnya, contoh eh, ni dah flow yang saya nak just share, basic flow. Customer tu, let's say, uh, dia self-register, dia self-purchase dan orang ni adalah kelas A punya customer. Maksud dia, kita tak perlu uh, cerita panjang, dia dah pandai register sendiri, dia pandai beli sendiri dan dia pandai buat repeat purchase sendiri nanti. Uh, okay. Contoh, kita sumber source kita dekat TikTok. Self register, beli, kita follow up, masuk dalam telegram support kita ataupun grup WhatsApp support dan dia sendiri akan pandai beli sendiri. Dan ada lagi yang lebih hebat, dia ajak kawan-kawan dia, dia ajak adik beradik dia, beli emas, kita yang guide. Uh, sampai ke tahap ni. Ni maksud dia automated business. Setiap hari ada orang recommend kita. Chef Izul, adik saya nak beli mas. saya bagi link register Chef Izul, saya tolong guide contoh. Setiap hari ada orang yang recommend. Ini ni memang idaman semua dealer lah. automated business. Kita kita bukannya dealer yang orang tu register beli sekali, beli sekali lepas tu kita tak servis dia lagi dah. Ha ni bermasalah. Okay, ramai dealer ada masalah sebab jadi dealer touch and go. Lepas customer register Beli sendiri, Lepas tu tinggal, Tinggal macam tu je, Macam mana nak pergi trip, Kan, Okay, Alright, So, Ni pesan Dato' Wira, Luis Ng, uh, Sit with a winner, You will have a winner mindset, And attitude, Mingle too many time with loser, You will yourself, In big trouble, Okay, Stay in a team, Always with the team, Okay, So, Maksudnya kat sini adalah, kita kalau kita nak jadi orang berjaya kita kena tempatkan diri dalam suasana orang berjaya kat mana tempat yang ada training grup yang ada training kalau kita seorang-seorang kita dalam bahaya kita tak tahu apa yang kita buat kita sesat seorang-seorang uh, always stick dengan dalam team uh, supaya apa supaya kita tak, tak sesat dan kita tak buat benda yang salah orang lain dah update dia punya syllabus pelajaran kita masih lagi yang lama kan okay? so basically apa yang kita nak share dengan customer as a customer kita wajib ada education system sendiri kepada customer-customer customer, supaya mereka lebih pandai, mereka pandai buat sendiri, mereka pandai beli sendiri. Uh, okay, saya ada ramai customer yang pandai beli sendiri, pandai collect sendiri, pandai buat JIT sendiri. Sebab, sebab ada telegram support yang efektif seperti ini. Okay? Alright. Jadi kalau dealer, last but not least, insyaAllah uh, ni last serat tahir saya, audit masa sendiri. Kalau dealer, uh, kalau dealer ni ni saya dapat pengalaman daripada tempat kerja saya lah contoh waktu muda-muda jadi engineer muda-muda dulu saya dapat bos yang strict alhamdulillah benda yang sangat bagus so, apa, sebab let's say dia bagi satu task satu kerja dan kerja tu makan masa let's say sepatutnya kerja boleh, boleh siap dalam masa sehari tapi kita ambil masa tiga hari nak siapkan dia panggil kita dia tanya kita kenapa tak siap nah kita pandai buat alasan tu many time lah apalah dapat job lain lah and so on, banyak kerja, banyak orang bisa tolong, macam-macam lah. Apa yang bos saya buat, dia bagi tahu apa. Okay, tulis apa yang kau buat daripada pukul 8 pagi sampai 5 petang selama 3 hari ni. Ah, memang jam lah. Kena checkmate lah. Sebab apa kena audit masa? Kenapa? apa? Kena audit masa. Sebab saya, kita dah cari alasan, tapi kena jumpa yang bagus macam ni, kita dah checkmate. Tak boleh nak lari dah. Ah, lepas tu mengaku, saya sendiri yang masalah. Saya sendiri yang tak pandai manage masa. Ah, lepas tu berubah. Ah, aplikasi benda yang sama cara kerja tu kita apply dalam public goal senang je sekarang ni ada ramai dealer yang boleh bagi seribu satu alasan kita pernah jadi macam tu juga kita tahu apa yang uh, benda yang berlaku uh, especially sifat malas dan suka nak disuap semua tu uh, Cara, cara kerja yang paling bagus nak elak jadi dealer yang dealer yang spoon fit ni adalah kita ada weekly planner kita tulis kita rancang apa yang kita nak buat ini adalah contoh-contoh apa yang saya nak buat setiap hari, setiap minggu, setiap bulan. Dan sebab tu walaupun saya seorang part time, saya boleh layak setiap tahun dua tiket dan setiap bulan dapat uh, generate uh, angka, uh, lima angka income dengan public goal. Seperti mana moderator bagi tahu uh, dan cik, cik bagi tahu saya punya commission boleh bid sesetengah full timer public goal yang ada. So apa sebab saya buat kerja apa yang sepatutnya dibuat sebagai seorang full time audit masa. Kalau kita tak audit masa, sebenarnya kita banyak buang masa sebenarnya. Dan kita buang masa sebagai seorang dealer. Seorang-seorang kita tengok, dealer-dealer baru naik. Sebab apa? Sebab dia buat cara kerja yang betul dari awal. Ha, kalau kita dealer yang lama, kita kena buat cara kerja yang betul. Bukan cara kerja yang apa. Kita kena betulkan balik kita punya cara kerja kita. Okay? So, uh, audit masa diri sendiri, snapshot gambar ni dan terus buat. Ha, jangan tangguh-tangguh lagi. Okay? dan ni adalah last kali daripada saya. Soalan-soalan ni perlu tanya sendiri malam ni. Uh, nak tahu sama ada kita buat kerja sebagai seorang dealer ke tak. Uh, customer aku tahu tak cara log in dan reset password? Uh, bila kali terakhir kita hantar ilmu pada customer kita? Bukan semua, bukan seorang eh, ya. ha, semua. Uh, semua customer kita tahu tak kalau ada masalah nak rujuk kat mana? Uh, sell aku ini berapa dah? nak mana check kat mana nak check kalau tak tahu ha, itu big problem kena rujuk aplan family cepat-cepat bila kali terakhir check personal sale tahu tak jumlah customer hari ni dah apa, apa tak tahu tak tahu kena rujuk business center nak pergi business center pun tak tahu ha ni nak kena check je syukur Hashim lah macam gambar ni okey alright so itu saja perkongsian ilmu saya di malam ni saya mohon Maaf pun dan maaf jika ada terkasar bahasa saya doakan semua yang hadir malam ni Orang akan dapat something uh, daripada apa yang saya, saya share malam ni lah. InsyaAllah, uh, kalau kita buat cara kerja yang betul, kita dapat hasil yang betul. Kalau kita buat cara kerja kepada sendiri, yang tak berbetul tu, itu yang bermasalah. Okay, so saya doakan siapa yang hadir malam ni, korang dapat capai semua impian korang secepat mungkin. Cara kerja kena betul. Saya nak ulang tiga kali. Cara kerja kena betul cara kerja kena betul, cara kerja kena betul. Kalau kita result kita tak ada, memang cara kerja kita yang bermasalah kat situ. Okey, itu saja daripada saya moderator. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih Tuan Hafizul Hakim. Okey, penyampaian yang orang kata nampak simple tapi sebenarnya penuh dengan ilmu dan juga mantap orang kata pendek tak apa janji orang kata padat ha ini ilmu kata satu ilmu yang pendek tu kalau kita elaborate tu dia boleh jadi 2 3 hari punya kelas sebenarnya okey jadi uh, a siapa-siapa ada soalan tak kiralah soalan mengenai apa-apa saja Okey, terutamanya uh, terutamanya benda yang berkaitan dengan kelas kita malam ni. Okey, boleh tanya saya akan take note nanti kita akan bagi mungkin dalam beberapa minit untuk tuan Hafizul Hakim menjawab soalan-soalan uh, yang dikemukakan oleh audiens kita malam ni. Okey. Siapa-siapa ada soalan boleh type dekat uh, ni lah dekat live tu. Nanti saya akan ambil yang mana yang ada soalan tu. Tadi saya ada satu jumpa screenshot Uh, sempat ambil satu soalan, okay? Uh, daripada Ismail Norizan dia bertanya, okay, uh, adakah sama kalau kita baca uh, macam hasil hasil kalau kita baca ebook dengan kita baca buku physical? Uh, mungkin dia nak uh, berkaitkan dengan pergi kelas kot banyak mengadap, uh, mungkin lah kot Okay, soalan dia sama tak impact baca daripada e-book dengan buku fizikal. Betul eh? Soalan tu Fahmi? Betul. Ha. Sebenarnya e-book ni adalah apa beza e-book dengan buku fizikal? Bezanya adalah print tu siapa? Sendiri ke orang? Tu je. So nak jadikan di buku fizikal print je lah buku tu. Kalau saya, saya pergi ke kedai buku yang printing tu hantar e-book tu saya print cantik-cantik. So apa sebab dia adalah buku yang akan bagi saya lima angka punya income. So kita buatlah macam, -macam cantik. Kita janganlah print hitam putih. Kan? Okay. Yang kedua adalah sepatutnya jawapan dia macam ni. Tak? Eh, sorry, sorry. Sepatutnya soalan dia macam ni. Apa beza baca buku, e-book ataupun buku fizikal berbeza dengan pergi fizikal? Kelas fizikal. Bagi saya ni baru ada jawapan yang yang beza lah. Okay. Kalau kita macam saya, apa yang saya buat adalah saya buat dua-dua sekali. Contoh, apabila saya pergi kelas Kerala Kimin, apa yang diajar macam malam ni apa kita baca belajar kita buat dulu buat dan bila ada kelas fizikal kita hadir kelas fizikal baru dia ada impact so apa baru kita tahu okey dulu aku sepanjang setahun ni aku buat macam ni oh oh ni tak berapa betul ni kena buat macam ni lagi ataupun oh content kita dah bagus nak, nak lagi power nak lagi dahsyat orang share sampai beribu-ribu macam ni Tak situ baru kita nampak beza apa hasil yang kita baca Dengan apa yang guru berdepan ajarkan Sebab tu Kalau ada peluang Untuk hadir kelas-kelas fizikal Pastikan sebelum hadir tu Kita buat dulu Sebab kita dah at least 50% ilmu tu kita dah kuasai dah Berbeza dengan orang yang hadir Training fizikal baru nak belajar Baru nak buat Dia masih lama, Kita kena lama kat belakang So sebab tu kalau Kalau contoh malam ni Kita baca-baca Uh, belajar, buat nanti ada peluang program kelas PJM, kita datang bila kita datang tu, kat situ lah baru kita nampak yang kita buat sepanjang tempoh daripada hari ini sampai kelas physical tu, contoh tim PJM ada GRP kan uh, 13-14 Ogos eh, sekati, sebut tarikh lebih kurang lah, Ogos uh, so, uh, dekat situ baru kita belajar, ok, kat, man kat mana untuk kita tambah baik lagi konten kita, contoh sebelum sebelum apa sebelum uh, sebelum kita belajar kita tak tahu pun mana yang betul kita langgar je. Uh, tapi bila kita hadir kelas fizikal baru kita belajar pantang larang etis benda tu nak fix tu benda kecil je kita nak fix. Kita nak nak perbaiki. Okey so tu jawapan saya untuk uh, soalan tersebut lah harap menjawab. Okey nama dia Norizan Ismail. Uh, dalam uh, YouTube ni nama terbalik. Okay. Okay. Uh, ada soalan yang kedua uh, Dia tanya tips Macam mana uh, Tuan Hafizul Yang orang kata bahagi masalah Antara kerja hakiki dan juga Bisnes public gold Ini daripada oh, soalan daripada Amirul Hakim Mustafa Baik Seperti yang saya beritahu tadi Semua kita ada diberi masa 24 jam Dan kita ada 8 jam untuk masa bekerja Ada orang 8, ada orang 9 jam Uh, kemudian selepas balik kerja sehingga tengah malam sampai subuh tu kita, adalah masa kita. Maksudnya 8 jam masa kita kerja, 16 jam lagi adalah masa kita sendiri. So apa yang kita nak buat dengan 16 jam tersebut? So daripada tempoh selepas maghrib ataupun selepas isyak mungkin kita nak spend masa baca Quran, dengan ajar anak-anak sekolah semua, setelkan lepas isyak. So lepas isyak Uh, makan semua kalau kalau belum makan lagi so daripada pukul 9 ke pukul 11 2 jam yang sangat berharga untuk kita buat konten zaman dulu tak ada TikTok zaman saya tak ada TikTok tapi saya ada website so saya gunakan masa tu untuk buat website dan saya buat konten dekat Facebook dua tu je dua tu je maksud dia sekarang ni uh, kalau kita buat formula yang sama dua jam untuk malam hari untuk kita buat tentang TikTok content. Ah uh, Fami, kalau 2 jam berapa banyak content boleh buat dekat TikTok? 2 jam. 2 jam. Wish, banyak tu kalau ikut ni satu content berapa? Satu content seminit. 10 minit. Seminit. Seminit paling pendek paling pendek berapa 15 saat. Kita eh, ha. banyak tu. Uh, so, kalau dia, setakat dia... nak 10 tu boleh lah. Tak ada masalah. So, 2 jam, 2 jam punya kerja boleh dapat 10 content. Betul? Hmm. Kalau kita hari-hari apply at least 100 content tu tak ada masalah. Hmm. So tu 2 jam untuk masa malam. So kalau masa malam kita tak cukup, tambah lagi 2 jam bila? Sebelum subuh. Dan tidur awal, pukul 3 pukul tiga pagi bangun, Tajud buat buat terus kerja sampai dealer publik sampai subuh. Subuh dan kerja balik. So Maksud dia adalah selepas Isyak dan sebelum subuhlah masa kita sendiri masa kita sendiri untuk kita buat kerja sebagai seorang dealer public uh, gold. so yang best tentang public gold ni kita bukan yang kena, kena jumpa orang buat appointment tertarik ke apa tak ada. Saya tak ada buat benda macam tu. Uh, unless saya travelling kalau jak jumpa okey boleh. Macam Ahmad Fami saya jumpa dia dekat Putrajaya. Saya tak tahu berapa kali saya jumpa dia. Berapa kali ni? baru baru dua kali. <laughs> kan? Saya jumpa dia baru dua kali pun dia dapat jadi master dealer. Tak lama lagi jadi founder master dealer. Sebab Macam apa? Sebab, satu lagi cara kerja saya adalah saya ada grup. Grup WhatsApp untuk dealer-dealer saya. Dekat situ saya coaching hari-hari. Saya tak sedar tu benda tu coaching. Tapi bila fikir balik aku ada buat coaching ke tak eh? Rupanya hari-hari aku buat coaching. <laughs> so <laughs> benda tu, kita boleh manage. Sebagai seorang leader kita ada grup dealer kita ada grup dealer. Kalau ada grup customer ada grup customer. <coughs> Supaya apa? Supaya kita cara yang bijak hantar maklumat Uh, tentang emas berharga tinggi ini pada semua orang dalam masa yang singkat uh, macam tu harap-harap menjawab soalan ini lah okay. so saya ambil ada dua lagi soalan ok uh, dia soalan daripada Pak Yi Kuala Terengganu daripada Pak Yi daripada Kuala Terengganu macam mana nak melawan sifat malas uh, itu yang pertama uh, soalan kedua Selain penggunaan media sosial, apakah pendekatan atau AI power yang mempengaruhi customer untuk menyimpan emas? Ha, satu daripada Poggi, satu lagi daripada Muhammad bin Ibrahim. Okey, kita jawab yang pertama dulu. Macam mana nak melawan sifat malas? Pertama sekali, hmm. kita baca. Alhamdulillah. <laughs> yang tu yang pertama. Yang kedua, korang kena tulis matlamat korang, impian korang lukis, tulis. Kalau ada A4, tulis impian korang nak apa. Orang yang malas ni sebab apa? Sebab impian dia tak jelas. Dia buat ala kadar je. Nak tak nak je. Percayalah orang yang orang yang malas ni, dia tak ada impian yang betul-betul. Yang dia genggam betul-betul. Contoh dia nak bagi isteri, anak dia makanan yang hebat. Kesihatan yang hebat. Pelajaran yang best. Anak nak minta kelas berenang, hantar. Anak nak belajar taekwondo, hantar. Anak nak kelas komun, hantar. Tak ada masalah. Ada duit. Ini yang Tuan Haji Ziali tulis dalam buku dia. Dia beritahu bila orang yang ada duit ni, orang yang berduit ni, dia ada option yang sangat luas. Tinggal lagi nak tak nak je lagi. Contoh, nak makan burger. Lima tingkat. Orang lain makan burger dua tingkat paling kuat kan. Kita nak makan lima tingkat. Boleh. Duit ada, tak ada masalah. Order. Sebab apa? Mampu option kita luas. Ha, tu pasal saya nak maksudkan. Ha, so impian kita tu kena spesifik, kena jelas. Aku nak income dengan apa-apa lima angka dalam masa lima tahun. Aku nak lima, income empat angka dalam masa dua tahun. Contoh, kena tulis matlamat. Aku nak dapat jadi founder Master Dealer bila? Kena letak dalam masa berapa lama? Setahun setengah. Ataupun nak layak trip Public setiap tahun. Bermula uh, tahun yang ketiga nanti aku nak layak trip yang pertama. Contoh yang tu kena tulis. Uh, percayalah kalau kita tak tulis matlamat, something wrong <laughs> dengan kita starting Masalah dah, dah. Matlamat ada ibarat macam ni lah. Eh. Kita masuk masuk engineering punya kelas, degree, first, first year degree. Matlamat kita tak jelas. Tapi orang yang student yang baru masuk, dia matlamat dia apa? Dia jelas dah. Aku nak bantu family aku daripada biasa kepada luar biasa. Aku nak bagi mak aku tiap-tiap bulan dapat income yang bagus. Dia takkan drop subjek tu. Walaupun subjek tu susah. Betul lah oh. Mami Betul eh? Orang yang ada impian jelas macam ni Dia senang cerita macam tu lah Waktu kita belajar dulu So apa impian kita Parent kita Impian kita ibu bapa kita Kita nak tolong dia Kita hmm. nak bantu dia Kita nak cepatkan haji dia Kalau impian kita macam tu Dalam public goal InsyaAllah Apa yang kita Apa yang dia ajar Sampai apa yang dia belajar tu Buat uh, Faham eh Kena tulis Tukis uh, Patlamat korang Dulu saya Waktu JLT uh, Tulis dalam cardboard Tempek gambar nak bercuti tiap tahun, nak rumah banyak, nak bagi tak bercuti setiap tahun dengan isteri, tulis benda tu seperti siapa yang alhamdulillah. So bermula pertama matlamat orang tu jelas ke tak jelas. Okey. Soalan kedua tadi tentang apa ya Mami? Soalan kedua tadi tentang pendekatan lain ataupun ayat-ayat power nak mempengaruhi customer untuk kata mula beli dan juga simpan emas. Okey, yang ini sebenarnya hmm, Senang cerita macam mana semula dulu Saya dulu faham tentang emas Waktu tak ada TikTok tak ada apa eh. Saya melalui pembacaan buku Robert Kiyosaki Guide to invest in physical gold and silver Ilmu asas waktu tu adalah Saya faham kenapa perlu simpan emas Ni dia topik dia Kalau korang perlu tekankan hari-hari Kenapa perlu simpan emas Bukannya nak share harga hari-hari Korang share harga Ibarat share harga ayam lah Orang Share harga emas hari-hari, apa yang dia dapat, dia nampak angka sajalah. Di sebalik tu apa, apa? Kenapa? Kau nak tunjuk harga emas? Faham. Aku tak faham. Tolong explain dengan aku. Aku nak cakap apa sebenarnya? Kenapa simpan emas? Tekankan kenapa simpan emas. You explain lah. Inflasi, jangka masa panjang, nilai duit makin berosot, compare dengan harga dina. Tekankan kenapa nak simpan emas. Baru orang faham. Ini kalau nak share harga emas hari-hari, toke emas pun pening. Oh dia kalah saya Tokek Mas saya ada kedai Mas hari-hari saya terdap, tak dapat CEO. Okey kena tekankan kita punya sharing method tu kita nak share tentang ilmu Mas kenapa orang perlu simpan Mas. Bila orang baca baru dia, dah, dia dapat faham oh aku pun ada masalah yang sama juga. Okey aku nampak Mas ni solusi kepada masalah aku contoh. Okey so diharap soalan dan eh, jawapan ni dapat membantu. Ada lagi soalan? Okey. Aa uh soalan terakhir lah kot Sebab nampak kat sini macam dah tak ada orang bertanya soalan Tadi ada satu soalan dia daripada Tuan Azinuddin Channel Okay Tuan Haji, adakah kita sendiri perlu jadi influencer untuk dapat customer influencer? Ha, contoh macam Tuan Hafizul dapat close ha, uh, Cikgu Fadli Saleh Tadi tu ha. Uh, um bila kita buat harapan macam tu kita dikhawatiri kita mudah nak down tak tentu pasal <laughs> saya tak pernah tak pernah terfikir yang diorang ni akan jadi customer dealer saya tak pernah terfikir so, apa sebab dasar kawan-kawan kalau saya letak harapan aku nak close dengan dia supaya satu hari nanti dia register dengan aku bisnes aku boleh boom jumpa kalau saya tunggu dia nak jadi customer ataupun dealer saya tak dapat saya nak pergi tiap tahun setiap tahun sebelum-sebelum ni bayangkan dia jadi dealer baru tahun tahun ni kan baru tahun 2023 takkanlah saya nak sia-siakan 13 tahun lepas semata-mata nak tunggu influencer kan so benda tu rezeki dia jadi dealer alhamdulillah dia buat dengan cara yang betul dia konsisten alhamdulillah dapat ha, kita benda yang macam tu rezeki ya? sama juga orang yang beli 1 kilo sedebak 1 kilo kita jangan terus rasa rasa kecewa tak ada customer 1 Mungkin kita rezeki orang kita punya customer ada seribu orang yang beli satu gram setiap bulan. Satu gram darab seribu orang sama juga satu kilo. Setiap bulan pula tu. Ha, nampak tak? Jadi apa yang kita faham, kita nampak kita kena realistik sikit dengan keadaan yang kita ada. Okay? So, influencer ke tak influencer, kita anggap benda tu rezeki. Okay? Alright. Ada soalan lagi? Okay. Uh, satu soalan last rasanya. Okay. Um, adakah perlu untuk kita memiliki website sendiri? Uh, website ataupun apa-apa kita punya ni lah, kita punya tools tu. Uh, bot semua. Saya tengah imagine sekarang, Cik Syukur, kalau dia dengar soalan ni, dia cekik orang tu tu. <laughs> ha, saya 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 tutupkan nama dia. <laughs> <laughs> kalau cik cik tengok soalan ni perlu tak saya dia cekik memang dia cekik tau. <laughs> kau tahu aku berjaya buat sebab ada website kau buat dah terus tanya-tanya lagi aku jawab tak kan kau kecil hati uh, malam ni training ni lain sikit eh. training dengan Hafiz Hafiz lah part time kan macam ni lah dia dengan part time benda tu penting kita nak berlari highway sendiri ataupun kita nak berlari di highway orang kita nak media sosial kita banyak sumber untuk orang customer datang ataupun cuma satu dua yang compete dengan beribu dealer faham tak saya nak fahamkan korang konsep highway Berapa ramai je dealer yang ada website Sampai tak satu-satu orang Compare dengan TikTok TikTok ada beribu-ribu orang dealer yang ada TikTok account Korang nak berlari highway mana Highway yang penuh dengan orang Ataupun highway yang ya, tak ada orang lain lah. Aku je Customer senang yang dapat Faham tak? Okay diharap cik Syukur sabar Saya faham perasaan nak mencekik tu <laughs> Okay alright Soalan lain Okey, jadi rasanya tu sajalah uh, kata soalan-soalan malam ni. Okey. Sekarang ada 360 mata memandang. Okey, jangan lupa okey, a uh, korang ambil lah gambar, screenshot ke apa ataupun selfie depan uh, kelas kita malam ni untuk kata kita letak dekat kita punya media sosial uh, menunjukkan bahawa kita seorang introducer dan juga dealer yang aktif di public goal lah. Barulah kenapa kita tu ada value dekat mata-mata prospek kita betul. Al Fami. Uh, ah, yeah. ya. Last pesanan saya kepada dealer yang hadir malam ni 360 orang. Okey, silakan. Kalau korang tak share, korang punya aktiviti malam ni tak screenshot, tak selfie, korang rugi. Sebab apa? Malam ni yang hadir 360 orang. Dekat di luar sana ada beribu-ribu dealer yang tak hadir, korang di depan uh, mata orang-orang audience yang lain dekat media sosial, eh dia ni dia ada lima kawan Facebook yang dealer public call Dia seorang je yang hadir malam ni Aku pilih dia jadi introducer lah sebab apa? Sebab dia rajin training Orang yang hadir training mesti tak akan tinggal uh, Customer macam tu je uh, Sebab tu selfie ramai-ramai Post dekat media sosial masing-masing uh, Korang share apa yang korang belajar malam ni InsyaAllah customer akan lebih Yakin untuk deal dengan korang uh, Beli emas Dengan public goal Itu okay? Tu sahaja daripada saya Okay, terima kasih Tuan Hafiz Hakim. So rasanya uh, sampai di sini sajalah. So saya nak buat kesimpulan sikit bahawa benda yang paling basic yang kita kena buat adalah yang pertama prospecting lah. Okay, prospecting. Lepas tu yang kedua, korang carilah apa jua kata medium yang lebih daripada orang lain. Uh, kalau ada website dah baik, kita masuk ke lorong lain pula. Ha, maksudnya bukan kita satu sos saja, banyakkan sos. Ha, sebab itulah itulah yang dia ajar oleh Tuan Hafiz Hakim kepada saya. Ha, kalau tanya saya berapa sos yang saya ada, saya pun dah tak tahu berapa banyak sos dah. Saya punya ni dah memang apa yang Tuan Hafiz Hakim suruh semua saya buat. Ha, nak mencapai MD ni mudah sebenarnya. Ha, tapi kata struggle dia tu pun boleh tahan juga. Okey, jangan nampak iceberg di atas saja kita kena tengok iceberg yang di bawah juga. Okay, sebab yang di atas tu adalah kejayaan, yang di bawahnya adalah bagaimana kita berjalan, berlari, merangkak, berbaring semua ada untuk naik ke atas. Okay. Jadi uh, saya rasa tu saja uh, untuk kelas kita malam ni. Ada siapa-siapa nak ni, nak selfie, kita bagi masa seminit. Kok-kok ada yang nak ni. Okay. Siapa nak ambil gambar? Seminit. Okey. Okey. Lebih pula malam ni. Okey, terima kasih anda semua. Saya doakan saya doakan anda semua berjaya mencapai yang belum dapat MD, anda akan berjaya mendapat MD tahun ni. Yang mana mengejar FMD, saya doakan anda mendapat FMD sebelum bulan 12 tahun ini dan saya doakan supaya anda semua mendapat klien-klien, mendapat prospek dan juga mendapat penyimpan-penyimpan emas yang berkualiti. Okey. Jadilah dealer yang sentiasa memberi tunjuk ajar, dealer yang sentiasa keep in touch dengan klien, jangan jadi dealer touch and go. So itu saja daripada saya Abemi Awesome untuk malam ni. Insya-Allah kita akan berjumpa lagi di kelas seterusnya. Insya-Allah bersama moderator lain pula. Okey, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.